Untuk soalan nombor 9, Yang Berhormat Indra Makota tidak hadir, saya jemput Datuk Sri Doris Sofia Anak Brody, Sri Aman. Terima kasih Puan Menteri soalan saya nombor 10. Tuan Yang Di-Pertua, Kementerian Perpaduan Negara komited dalam mewujudkan platform dan ruang integrasi yang dapat meningkatkan interaksi sosial antara rakyat berbilang bangsa menerusi pelaksanaan pelbagai program berteraskan kenegaraan jati diri keharmonian dan perpaduan. Melalui kajian indeks perpaduan nasional IPNAS, kementerian telah mengenal pasti 10 defisit sosial termasuk media sosial yang perlu ditangani untuk mencapai perpaduan nasional. Ia menunjukkan bahawa media sosial selain daripada aspek positifnya boleh menjadi penghalang kepada perpaduan sekiranya disalahgunakan atau dikawal secara tidak efektif. Antara isu-isu yang merangkumi di bawah defisit media sosial adalah penyalahgunaan dan kawalan informasi. Pengguna media sosial sering berhadapan dengan penyalahgunaan maklumat dan kurang kawalan terhadap kandungan yang disebarkan. Dua penyebaran berita palsu atau fake news. Berita palsu atau tidak sahih boleh disebarkan dengan pantas melalui media sosial menyebabkan salah faham dan konflik dalam kalangan masyarakat. Tiga ujaran kebencian dan provokasi. Media sosial menjadi platform untuk menyebarkan ujaran kebencian dan provokasi yang boleh merosakkan hubungan sosial dan perpaduan nasional. Empat, ketidakpuasan terhadap isu sosial. Media sosial juga boleh menimbulkan ketidakpuasan dan kebimbangan mengenai isu-isu sosial menyumbang kepada polarisasi dalam masyarakat. Untuk makluman yang berhormat, Pemantauan dan penguatkuasaan terhadap penyebaran isu-isu sensitif yang melibatkan agama, raja dan kaum 3R di media sosial adalah di bawah bidang kuasa Kementerian Komunikasi menerusi Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM bagi tempoh antara tahun 2023 hingga Julai 2025 Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia telah melaksanakan tindakan seperti berikut sebanyak 11967 kandungan berunsur 3R turut dikenal pasti dan dilaporkan untuk penurunan dan daripada jumlah tersebut 7673 kandungan 3R telah berjaya diturunkan oleh pihak penyedia platform berkaitan. Walaupun Kementerian Perpaduan Negara tidak mempunyai kuasa penguatkuasaan secara langsung, kementerian ini tetap memainkan peranan yang penting melalui pendekatan reformasi reformative approach dengan izin Iaitu melalui intervensi, mediasi dan kesedaran bagi menangani isu-isu sensitif berkaitan agama, kaum dan kenyataan berbau kebencian. Terima kasih. Sri Aman. Terima kasih Puan Ambuah. Terima kasih Umat Timbalan Menteri atas jawapan itu tadi. Saya rasa selepas mendengar jawapan yang Umat Timbalan Menteri, saya rasa pihak Kementerian sedar sedar bahawa isu perpaduan nasional memerlukan penila penilaian yang menyeluruh yang mesti mencerminkan realiti sebenar masyarakat. Jadi saya ingin bertanya, adakah kementerian mempunyai sistem ataupun mekanisme penilaian untuk mengukur tahap perpaduan sebenar di akar umbi dan bukan sekadar melalui laporan program saja dan majlis rasmi tetapi berdasarkan data sosial seperti persepsi antara kaum, tahap kepercayaan dan interaksi komuniti. Sekian, terima kasih. Mohon jawapan. Terima kasih yang berhormat. Sebenarnya di pihak Kementerian kami memang uh, sedia maklum bahawa uh, media masa adalah salah satu daripada uh, elemen kepada uh, defisit sosial utama. Kajian Indeks Perpaduan Nasional telah mengenal pasti selain daripada uh, media sosial terdapat sembilan lagi elemen yang boleh menjejaskan keharmonian dan perpaduan dalam masyarakat iaitu etnisiti agama kelas sosial pendidikan bahasa jurang generasi gender politik atau federalisme jurang bandar dan uh, jurang bandar dan luar bandar dan pihak kementerian telah melalui indeks perpaduan nasional iaitu ipnas telah membuat pengukuran tahap perpaduan yang oleh uh, tahap perpaduan di kalangan rakyat Malaysia. Ukuran nilai indeks ini membolehkan kerajaan mengenal pasti dan merancang usaha-usaha dan program-program intervensi yang berkesesuaian dan yang berkaitan untuk menangani isu-isu perpaduan dari masa ke semasa. Terima kasih.